menghalang air. Lama sekali kita nak tengok benda-benda yang boleh menghalang air. Okay. Soalan yang pertama, najis kotoran ataupun darah beku. Najis kotoran ataupun darah beku. Najis ni uh, biasa kat bahagian tu kadang-kadang ada orang trauma mati apa? Uh, mati dalam keadaan sakit Mati dalam keadaan sakit Jadi Pakai okay, members Kadang-kadang kita lah waktu dia waktu dia hidup kita tak dapat bercinta dengan sempurna, ada lagi baki-baki lagi yang ada so kita kena bersihkan. Yang kedua, kekotoran yang kita tak perasan. Kekotoran uh, kadang-kadang ada tanda-tanda berah. kadang-kadang tanda apa, pain dan sebagainya yang mengotorkan. Yang ketiga, darah beku. Uh, darah beku ni biasa kadang-kadang pada -kadang injection, uh, ambil darah dan sebagainya tu darah beku. Yang keempat, kesan tampalan ataupun plaster. Ha, ini biasa. Orang tua-tua dan sebagainya masalah kesantan badan dan plaster. Sebab apa bila kita bila kadang-kadang sakit dan sebagainya ataupun orang tua-tua kadang-kadang tempat-tempat yang tak pernah kena air bila plaster tu dah terlalu lama. Contoh di bahagian peha, di bahagian betis, tempat yang tak perlu nak pergi sembahyang di situ. Bukan anggota uduk. Kadang-kadang kawasan tu dia letak dia plaster lama. Tempoh lama. Nak hilangkan susah. Maksudnya ha, so dia ada kaedah nak bersihkan keenam kuku jari yang ketujuh kotoran celah jari yang kelapan gigi palsu okay, gigi palsu ni tengok kalau jadi yang pegang saja dah tanggal boleh tapi kalau pegang tak tanggal-tanggal yang tu jangan usik sebab itu dah diangkat sebahagian daripada badan dia alright selesai sebab membersihkan jenazah okey bila dah bersihkan jenazah okay, kita tengok gambar yang pertama tu kita buang balik semua tali-tali yang tadi kita ikat tadi tu kita buang. Yang kedua kita urut sikit sebelum nak mandikan dia. Maknanya bila kita nak mandikan dia tu kita urut. Sebab ada setengah jenazah kadang-kadang tangan dia nak boleh angkat. Tangan dia tak boleh angkat. Kadang-kadang dia macam ni je. Ha, tak ada lah macam ni. Nah, yang ni masa hari ni jenazah special. Ha, ni mungkin jenazah perjuangan Islam dia boleh gagal macam ni. Kalau kadang-kadang jenazah yang jenis teruk-teruk ni tak boleh. Tangan dia macam tu je. Kadang-kadang langsung keras nak, nak pusing pun tak boleh So, kaedah pertama kita urut dulu bagi sisi di lembut Lembut dah selesai semua Jadi kita dah bersihkan Kita pergi pada step yang kedua Step yang kedua, kita istinjak dia nazar Istinjak Istinjak ni maknanya kita nak bersihkan apa yang ada dalam perut Apa yang ada dalam perut kita nak bersihkan dia Okay kita kalau sakit perut, kita teran benda tu keluar. <tuh> kalau dia dah hati, macam mana dia nak teran Mudah saja, dia? Bisik kat telinga dia, bang, perlu buka sikit. <laughs> tak boleh. Kita kena bantu dia. Macam mana Edah nak bantu dia? Okey. saya nak tiga pembantu. Macam sini. Siapa-siapa yang nak bantu? Men, tiga pembantu. Cepat. Ini so, okay. peluang nak belajar ni. Kuat, kuat, kuat. Kuat. Dua bawah, satu atas. Eh, so. Okey. kuat, kuat. Kuat, kuat, kuat. Okay. Yang pertama. <laughs> Haa? Okay, yang pertama, angkat kaki si mati. Kiri dan kanan. Jangan angkat tinggi. Oh, sikit je. Okey. Jangan angkat kaki. Jangan angkat kaki, kankankan sedikit. Alright. Itu memang standard kita je okay, angkat uh, kepala jenazah lebih kurang 45 darjah. Hmm. Waktu ni perut tegang. Tegang. Sangat tegang. Teganglah kuat sikit. -tegang. Uh. Bila tengah ni, mana kalau lepas ni kawan-kawan kata perut memulas, buat macam ni. InsyaAllah tengah-tengah buat, dia keluar. So sebelum buat macam ni, pakaikan dia pimpus dewasa. rasa. Okay? Ini ha, teknik nak menguruskan perut. Ini bagi sit up. Dalam sains, sit up. Cuma bila orang yang nak sit up, dia buat macam ni. Kan? Ha, cuma orang dah mati, kita tak boleh lipat. So buat macam ni, kita angkat. Bila kita angkat sedikit, automatically dia keras. Bila dia keras kita ketepikan tangan sekejap, kita urut daripada pangkal dada ke bawah sehala. Sebab kita nak bagi benda tu keluar. Jangan tolak masuk, tolak masuk. Jangan tolak <tuk> <tuk tuk> eh dia masuk balik. Eh, tolak ke bawah. Uh, bila dah tolak ke bawah, kira tak lu, dah sakit. Bila tolak ke bawah, sebenarnya di lubang dubur. Lubang dubur tu dia bibir. Uh, di lubang dubur kita tu dia macam bentuk bibir. Jangan buat muka pelik Tunggu dia macam bibir Tak percaya sekejap lagi selfie Sekejap lagi, lagi lah bukan sekarang ha. okay. Dia macam bentuk bibir Bila bentuk dia bibir Orang yang mati Bibir tu akan terbuka sedikit Bibir tu akan terbuka sedikit Bila bibir tu terbuka sedikit Nah hukum bizawahir Ini konsep kita berhukum dengan benda yang zahir sahaja Bersihkan di bibir itu saja, Jangan jolok jari masuk Ah ha, ni orang selalu salah Dia nak konon-konon nak bersihkan betul-betul Dia jolok jari masuk Bila jolok jari masuk sebenarnya kita menyakiti sepati Ada sekali saya buat kerja dengan orang tua Saya tegur dia Pakcik jangan pakcik sakit jenazah Dia kata madu ustaz tahu sakit jenazah Pakcik tongging saya try <laughs> Eh betul keye kamu? So bila saya cakap benda tu dia kata beli beli tu? Haan, hidup, hidup, Ketir, mana boleh benda tu Hidup-hidup hidung pun kecil situ mana tak ada saya ada kat mati tu lebih sakit daripada orang yang hidup sebab orang yang mati ini dia macam baik oren dah selesai kita istinja dah buang kita ambil air kan air kita selup ke dalam ha, Masa inilah kita akan terpegang bahagian kemaluan kubur dan kubur Sangat memalukan dan sangat mengaibkan Okay? Sangat memalukan dan sangat mengaibkan Okay, bila kita kita bahas, kita, kita letak air, kita lalu Masuk so, je bahagian bibir itu Kemudian kita tengok pasal belakang kain Bersih kita tengok belakang kain, bersih kita tengok belakang kain Bila kain itu dah bersih putih, tak ada perubahan Barulah kita anggap ia sebagainya bersih Okay, tak selesai Sekejap Proses yang ketiga kita membersihkan gigi, telinga, dan juga hidung ini biasa ambil putih kapas dan sebagainya kita boleh bersihkan bersihkan hidung telinga mata mana-mana kawasan-kawasan yang tak boleh dimasuki air okey proses yang keempat okey mula kat sini mula di sinilah bermulanya mandi jenazah di sinilah bermula niat dan juga membasuh bahagian kepala okey ada setengah pendapat kata oh, setiap yang tukang mandi semua kena mandikan jenazah tapi pendapat yang paling rodi, pendapat yang paling kuat siapa yang mengetuai mandi jenazah dia sahaja yang memulakan niat tersebut. Okay. Saja aku mandikan. Tahu itu ala pada hada mayat atau pun hada Allah Taala mandikan. Bila kena dia itu terus mandikan. Aku niat yang mandi. Bagian muka, bagian kepala dan belakang bersihkan. Ha? Basah, sabun, bersih, bilas. Sampailah usik Kemudian jangan sentuh dah pak kepala. Tak macam mana kalau air sikit-sikit masuk hidung. Don't worry. Air tu akan keluar balik. Tapi jangan masukkan terlalu banyak. Sebab apa? Nanti bila dia masuk terlalu banyak. Dia lama kat dalam. Nanti bila lelah dia keluar. Dia keluar dengan darah. Kekat-kekat kaki yang ada dalam. Dia berbau. Uh, nanti dia akan boleh timbulkan fitnah. Sebab tu kadang-kadang bila kita nak jenazah. Air terlalu banyak masuk dalam mulut. Tiba-tiba masa kita angkat jenazah. Ha, letak dia atas kain ke kepan, tiba-tiba air itu mengalir. Sebelah tu air saki bakti mandi Air saki bakti mandi Tapi pasal orang tak pernah tahu Jadi orang tengok darah keluar Ini mesti lah masa menghidup Tapi orang Tak pasal-pasal jadi jadi pintar jadi So tukar mandi kena make sure Jangan terlalu banyak air masuk dalam rongga-rongga yang tak sepatutnya Okay? kita okay, Kita dah bersihkan bagian kepala selesai Kita akan mula mandi jenazah Mandi jenazah sama seperti mandi wajib Mandi jenazah sama seperti mandi wajib kita akan mulakan di sebelah kanan, kemudian kita akan pergi ke sebelah kiri. Kanan kiri. Ah, start sebelah kiri ke macam mana? Tak, ambil kanan sampai selesai. Kanan daripada atas sampai bawah. Okey, yang tengah ni pembahagi. Dan buat kiri pula. Dah selesai depan, kita pergi belakang. Kita ambil belakang kanan. Belakang kanan kita akan baringkan jendela di atas lambung kiri. Okey, kanan kanan saja. Kanan saja maknanya bahagian atas, yang bahagian bawah kita tinggalkan. Kita basuh, kemudian kita sabun, kemudian kita bilas. Kemudian sebelum kita letak balik jenazah, basah, basuh balik bahagian bawah ni supaya tidak ada kesan najis ataupun tinggal dengan sabun yang ada. Kita letak balik. Sama juga kita ulang benda yang sama pada step yang seterusnya. Ambil bahagian atas saja. Walaupun dia bahagian atas tapi dia bahagian kiri. Yang tadi kita dah basuh bahagian bawah. So kita jangan sentuh dah bahagian bawah tadi. Alright? Selesai. Alright. Terus ke. Eh. Air wuduk. Kita pergi kepada bahagian wuduk. Alright. Ada beberapa khilaf tentang perkara ni. Jadi okay, yang ni jangan pening-pening. Ada yang kata bila kita mandi wajib kat kesenangan zak, maka terangkat segala hadas. Jadi tak payah wuduk dah. Ada juga pendapat yang muktabar seperti al-Imam An-Nawawi. Dia sebut dalam kitab Syarah Al-Muhazzab. Maknanya boleh kita kita wuduk. So kat sini terpulang pada intum. Kalau intum nak pegang pada pendapat ulama kata mandi wajib terangkat segala hadas, terangkat. Kalau nak pegang pada kata Imam Nawawi, rasa Imam Nawawi ni seorang imam yang yang hebat yang pakai. Tapi tak ada masalah. Okey. So kat sini jangan berlaku perbalahan. Nak wuduk ke tak wuduk ke pegang pada mana-mana yang kita rasa kita yakin. Jadi bagi pada anak, takutlah kita kalau nak anggapkan diri kita ni di hebat berbanding Imam Nawawi.

tangan, ambil yang sunat telinga dan sebagainya. Alright? Selesai. Dan seterusnya okay. ni yang akhir First, langkah yang ketujuh kita mandi air mutlak. Tak payah basuh yang belakang. Yang ni kita just lalukan. Yang tadi kita meratakan air. Yang ni kita melalukan air saja. Ambil air mutlak tu lalu. Ada setengah-setengah kampung dia buat tiga kali mandian. Terpulanglah. Sebab Nabi tak pernah menetapkan. Nabi kata sebelum kita yakin benda rata Dia okay, ambil lalu kan Lalu kan air mutlak okay, Dan lalu air mutlak yang ketujuh Yang kelapan Ambil air mutlak bercampur dengan daun bidara okay, Ambil daun bidara Daun bidara ini dalam, dalam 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 kitab Nabi suka Seperti mana yang Allah suka Iaitu benda yang ganjil Ambil tujuh ataupun sembilan helai Hancurkan Cuma kadang-kadang bila kita mandi jenazah Kita tak kira lah Asal ambil sedang Brum Hancurkan Ah, uh, okay. So kalau ikutkan dalam sunat 9 atau apa 9 atau 11. Hancurkan campur dengan air, agak-agak dia berubah uh, berubah bau sikit, jerus atas mati. Uh, nak jerus berapa kali ustaz? Ada setengah setengah kampung dan setengah, setengah tempat jadi satu adat. Okey, bila mandi yang hujung ni anak-anak buat. So suruh Yang tadi awal-awal tadi -awal, anak-anak tak buat, yang last sekali pun anak, anak tak buat. So buang adat tu. Aa, maknanya daripada mula anak nak buat sampai akhir pun anak nak buat Maknanya zero sama ada sekali, tiga kali Tapi jangan sampai membazir Jadi bagi anak mudah je Baca dalam dalam jam Sebab dalam jam ni tak banyak sangat Kita mungkin boleh zero sebanyak tiga kali mungkin aa, Tapi kalau dah baca dalam baldi kan, aa, Memang jenuh menghabiskan lah kan, Right? selesai Dan yang terakhir kita campur air mutlak dengan da, apa kapur barus. Kapur barus ni tak campur berapa banyak ustaz. Campur sehingga boleh mengeluarkan bau. Uh, tak banyak sangat, tak sikit sangat. Orang kata apa? Secukup rasa. Agak-agak kita gaul tu dia berbau? Okey. Agak-agak mana dia tak berbau, campurkan lagi. Tambahkan sikit lagi. insya Allah, benda tu ambil jalan mudah. Jangan terikat 100 gram. Dan nak menenarkan lah, ni ditimbang Oktigo. Oh, <laughs> uh, jadi uh, ambil benda yang mudah. Agak-agak dia berubah bau, dia jadi macam airumstakmal, berubah bau, berubah warna, okay. Halas uh, then, mandi -mandi. Dan terakhir dah baru. So bila kita lalukan air dengan barus, Sampai bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah dia amalan yang terakhir, iaitu meminatkan buah barus dekat atas dia. tapi air mutlak, air mutlak campur pidara air mutlak campur kapur barus, ketiga-tiganya hanyalah sunat. Kita mandi kat satu tempat yang tiga-tiga bahan ni tak ada. Nevermind. Cukup sampai hubung tadi sahaja. Selesai. Right? Okey. Kita selesai bak mandi. Setelah, uh, rehat 10 minit ke 15 minit. Dan kita akan sambung terus kepada kapal dan kita pecah kepada dua. Habis selesai kapal nanti, baru kita akan bincang waktu solat dan sedikit teori berkaitan dengan kebumi. Dan kita akan selesaikan dalam masa yang terdekat. Allah Ta'ala Alam. Uh, kita...